Hey, assalamualaikum. Selamat datang ke Pulau Perhentian. Dah lama kan kita kat rumah sebab virus ni. So bila PM umum je domestic tourism buka, aku call member aku dari Perlis nak ajak dia tengok betapa awesome-nya Pantai Timur. Korang jalan-jalan nanti, jumpa ni pula. Plan dia, kita orang nak jalan-jalan Kuala Terengganu, singgah Pulau Perhentian jap, lepas tu nak cari budu kat Kelantan, baru kita orang balik KL. Hello! Welcome to Perhentian, ya! How long you have been here? Three and a half months. We're local now. Okay, let's go. Pulau Perhentian ni ada dua tempat. Satu Pulau Perhentian besar, satu Pulau Perhentian kecil. Pulau Perhentian besar sesuai untuk family, untuk honeymoon sebab kat sana banyak resort-resort mewah, hotel mahal. Pulau Perhentian kecil ni pula, dia sesuai untuk backpacker sebab resort kat sini lebih murah. Dia banyak masalah kat sini. So kemah macam ni, harga dia dalam RM20 sehari je. Memang affordable gila. Macam family aku rasa kurang sesuai kat sini sebab sini ada banyak masalah-masalah seksi. Kalau untuk orang muda, orang bujang macam aku, sesuai sangat. Adik duduk mana? Duduk mana? Duduk sini. Sedap tak mandi? Sedap. Oh. Best gila duduk kat sini. Bye-bye. Bye. Ni ni ni, ni mas. Oi. Ni budak api ni. Budak api eh. Selain snorkeling, ada banyak aktiviti lain dekat Pulau Perhentian ni yang mungkin korang tak tahu. So video ni aku nak bawa korang tua apa yang korang boleh buat bila travel dekat Pulau Perhentian kecil. Kalau korang nak pergi windmill, korang kena cari Awatif Hut ni and then korang masuk terus ke sini, straight je. Jom ikut aku. Jalan nak pergi windmill ni agak tricky sebenarnya. Laluan dia ada banyak cabang. So korang jangan nak buat pala tau eh. Nanti sesat macam kita orang. Ah sudah. Lepas nampak Awatif Hut tu, korang akan nampak bangsal Zain ni lalu kat belakang dia, then akan nampak signboard kincir angin. Memang nak kena hiking sikit nak pergi sana, tapi aku harap view dia memang worth lah. Tak tahu, ingat kawasan nak pergi tengok kincir angin ni macam ada tangga sendiri je kan. Fungsi kincir angin kat sini, dia bekalkan elektrik dekat kampung-kampung, tapi dekat Long Beach tu dia tak pakai elektrik daripada sini. Aku tanya abang camp tadi, dia cakap kebanyakan yang dekat Long Beach still pakai generator. Hiking nak pergi windmill ni ambil masa setengah jam. Korang akan naik sampai korang jumpa pagar-pagar hijau macam ni. Ni muka penat ni. Muka minta penampor. Oi. Finally sampai. Sampai ke apa ni? Tangga yang digembar-gemburkan tu, jom kita tengok. Cantik gila, geng. Bila korang turun, korang kena careful sikit tau. Sebab ada brother buat cerita, 2-3 hari lepas ada baru budak jatuh kat sini. Sebab dia punya tangga reput tau. Kau tengok betapa bahaya je tangga dia. Memang tak ada tangga langsung. Dia gantikan tangga-tangga batu ni dengan kayu je. So kalau silap hijab perak. Aish, innalillah. Sayang gila, tempat ni memang aku rasa tempat yang cantik gila dulu. Siap ada bangsa-bangsa, dia orang buat tempat lepak kat sini. Tapi tak tahu kenapa dia tak jaga. Kesimpulan dia, aku rasa memang worth gila datang sini. Korang hike setengah jam je, korang dapat view of a lifetime. Orang sini cakap, the best time datang sini tengah hari. Sebab korang boleh nampak glitter-glitter matahari dekat atas air tu. Sekarang, nak naik balik. Memang jijik tu, memang jijik. Bye! Nak di? Congratulations,
Mat Saleh ke sini. Dah lama dia orang stay kat sini tau. Hidup tu bang? Hidup ni. Ikan benda ni bang? Ikan kita arwah tasik. Arwah tasik? Ada uang ni? Wow. Dia cakap ni arwah tasik kan? Ataupun orang kat sini panggil kingfish. Oh, betul tu. Wah. Cantik. Sekarang baru gerak nak pergi snorkeling. Sebabkan PKP tak ramai, so aku ada 4 orang je dalam boat hari ni, satu boat. Tinggal. Sekarang kita kat perhentian pertama. Aku tarik ke muka. Cuba tudung tu dekat luar. Next bay mana? Kita pergi dekat penyu. Penyu eh? Ha. Okey. Dia orang tengah cari-cari penyu sekarang. Aku nak terjun nak tengok macam ni ada ke tak. Dekat kedalaman 10 meter. Tadi kat bawah ni ada penyu. Sekarang tak ada lah. Memang dalam gila ni. Dia nampak penyu besar tadi. Besar ya besar ni lah. Saiz. Kalau korang tak nak masuk laut, korang boleh stay atas boat bagi makan ikan macam ni. So aku memang recommend gila korang cari package snorkeling. Wajib. Memang baik lah. Kita sampai dekat kampung nelayan. Makan-makan kat sini, lepas tu kita sambung gerak balik. Lepas snorkeling, kita rehat kat sini. Kampung nelayan, kita makan sekejap. Tuan tak buat sleeper? Tak tahu. Kat kampung nelayan ni, dia ada semua benda. Tadika kemas pun ada. Kedai runcit semua ada. Elektrik dia daripada windmill. Sudah eh? Okay. Oh laju. Kamu. Makanan kat kampung nelayan ni lagi murah daripada Long Beach. Harga dia lebih kurang je macam kat darat. Oh, kan? Oh, gitu. Kat sini dah makan boleh buang kat bawah. Terima kasih bang. Sama. Ya, next time lagi pula. Ha, baik. Baik. Plan petang ni aku nak ajak korang layan sunset yang terbaik dekat Coral Bay, kat perhentian. Mula-mula kita kena cari Mami Cafe ni. Jalan nak pergi Coral Bay ni tak scary langsung. Ada banyak hotel kiri kanan. Tapi korang kena jalan sikit. Alah, jalan dia senang je dalam 15 minit. Dari Long Beach, korang akan nampak pintu gerbang Ombak Dive Resort. Korang masuk sini, lalu jalan-jalan kayu yang awesome ni, dan nak sampai. Aku rasa segala penat lelah korang akan hilang lepas korang tengok view kat sini. Memang awesome gila. Selalu orang tak tahu pun pasal Coral Bay. Orang tahu pasal kincir angin je.
Aku rasa Coral Bay ni memang lagi tenang daripada Long Beach sebab kat sini tak ramai orang. Sesuai kalau korang nak cari ketenangan ataupun nak sweet-sweet. Tapi kat sini tak sesuai mandi tau. Dasar dia ni banyak coral tajam-tajam. Sakit weh jalan kaki ayam. Kalau korang malas nak jalan kaki datang sini, jangan risau eh. Korang boleh datang naik teksi air. Boleh pergi semua tempat tapi dia charge RM10 seorang untuk one way. Serius weh, memang rugi gila kalau korang tak datang Coral Bay ni. Memang worth gila, korang kena datang sini kalau korang datang perhentian. You interested in camera? One. Oh, you have one? Yeah. Yeah, you bring here? Yeah. Oh. Where are you from? I'm leaving tomorrow. Oh, really? Yeah. Australia, oh. America, Denmark, wow. France, Spain, Italy. Wow. Yeah. I'm living here for 3 months. Wow. We've been here for three quarantine, months. Quarantine, the best quarantine in now they are a big family. Yeah. After 3 months together. Yeah. What's your YouTube? Fikri Zamri. Yeah, Fikri Zamri. Yes. Bring more divers. Alright. Did you make a video of how to make Keropok Leko? Yeah. Oh my god! Yeah, man! Yes! Come on! Man. We love Keropok Leko! Oh, yeah. Love it, man! Selamat pagi. So personally, aku rasa Pulau Pentian ni memang sesuai untuk semua orang. Bukannya yang suka snorkeling je, tapi yang suka diving, untuk honeymoon ataupun datang bawa family. Tapi aku still tak faham kenapa dia orang tak komersialkan Pulau Pentian ni as hub untuk backpacker ataupun digital nomad macam kat Phuket ataupun Bali. Aku nak ke Kelantan je lagi, cari budu. Terima kasih, subscribe. Kita jumpa next time. Bye. Di asale ala di amam, di duni wani wala.